Okey baik jadi hari ni kita akan continue kita punya chapter kita baru sahaja habis chapter 6 okey kelas-kelas yang lain kelas 3D E F dengan kelas 3A akan buat topical test hari ni kelas 3B dengan 3C kita akan masuk chapter 9 dulu tentang straight line okey mesti ada yang tanya cikgu kenapa kita masuk uh, bab 9 dulu kenapa kita skip bab 7 dan juga bab 8 okey bab 7 dan juga bab 8 uh, adalah tentang melukis sahaja okey bab 7 adalah uh, pelan dongakan Uh, dan juga bab 8 adalah locus. Okey, dua-dua bab tu hanyalah kita lukis-lukis saja. Jadi saya masuk chapter 9 dulu kerana chapter 9 adalah bab yang terakhir yang kamu belajar yang kena buat pengiraan. Bab 7 bab 8 tak ada pengiraan. Okey. Jadi kita masuk kepada chapter 9 straight lines. Okey, gambar yang saya tunjukkan dekat sini adalah Cartesian plane. Okey, benda ni kamu dah biasa nampak dah. Ni adalah paksi y dan ini adalah paksi x. Okay. kamu dah belajar benda ni sejak daripada form 2, kamu dah belajar koordinat. Okey, matematik ada belajar, geografi pun ada belajar juga. Okey, kita nak imbas kembali. Sebenarnya straight line ni kamu dah belajar dekat kamu form 2. Yang pertama kamu belajar dalam waktu bab graph function. Okey, graph function kamu belajar melukis graph. Okey, kamu dah lukis graph, graph yang gaya lurus macam ni, kemudian kamu belajar graph yang uh, melengkung macam ni, kamu dah lukis graph yang bentuk macam ni dan kamu dah lukis graph yang bentuk dia macam ni. Okey, graf yang pertama saya tunjukkan ini adalah graf straight line. Okey, persamaan dia lebih kurang macam ni. Y sama dengan 2X tambah 2. Okey, yang menyebabkan dia adalah straight line. Dekat dia punya X sini, kuasa dia adalah kuasa 1. Bila X ni kuasa 1, maka graf itu akan terhasil satu garisan lurus. Okey, graf yang melengkung macam ni pula. Satu lengkungan senyum macam ni ataupun yang bentuk macam ni. Ini adalah graf kuadratik. di mana dia punya X adalah dalam bentuk kuasa 2. Okey. Ha, bila graf ni x dia ada kuasa 2, graf dia akan bentuk jadi macam ni. Okey, yang ini pula adalah graf yang kuasa 3. Contoh y sama dengan x kuasa 3 tambah x kuasa 2 tambah x contohnya. Okey, graf dia akan jadi macam ni. Bila ada kuasa tertinggi x adalah kuasa 3. Dan graf ini pula adalah graf yang kamu lukis apabila dia dalam bentuk inverse iaitu 1 per x. Okey, graf 1 per x dia punya lukisan akan jadi macam ni. Jadi hari ni kita tak nak tengok yang kuadratik, uh, kita tak nak tengok yang kuasa tiga, tak nak tengok yang inverse, kita hanya nak berfokuskan tentang yang graf garis lurus saja straight line. Okay, ini adalah berkaitan tentang yang graph function yang kamu dah lukis. Kemudian dekat form 2 juga, kamu ada belajar satu bab yang nama dia adalah gradient of a straight line. Gradient tu adalah kecerunan. Okay, kecerunan. Okay, kecunian, uh, ada, tiga cara nak dapatkan keracunan. Yang pertama, kita ambil vertical distance. Okay, ni saya ulang balik eh, yang form 2. Dibahagikan dengan horizontal distance. Okay, apa benda ni? Ramai dah yang tak ingat. Okay, saya tunjuk contoh sikit. Okay, ni saya ada satu straight line. Ini adalah vertical distance. Okay, yang bawah ni adalah horizontal distance. Okay, benda ni saya ulang balik sahaja. Tak payah ingat lagi pun tak apa nanti lepas, waktu kita buat latihan nanti baru kita ingat balik. Okey ha saya nak tunjuk je. Ada tiga cara untuk dapatkan kecunan Ia adalah yang pertama, yang kedua kamu gunakan formula y2 tolak y1 dibahagikan dengan x2 tolak x1. Okey yang ni yang lebih common, yang lebih ramai saya rasa yang kamu guna. Okey tengok yang ni kamu saya rasa kamu ingat lah kot. Okey dan yang ketiga cara untuk dapatkan kecunan adalah dengan cara kita buat ambil gunakan kecunan. M sama dengan negatif y intercept dibahagikan dengan x intercept. Okey, ini adalah tiga cara untuk mendapatkan kecerunan bagi garis lurus. Okey, Ini hanya ulang balik ya flashback yang form 2 kita belajar. Okey, jadi hari ni kita nak tengok straight line chapter 9, kita nak buat equation of a straight line. Jadi straight line bentuk dia macam ni contohnya. Okey, ha ni adalah sebuah straight line tempat di mana dia dia potong dia bersilang dengan paksi x ni dekat sini okey tempat ni kita namakan dia sebagai x intercept okey tempat di mana dia bersilang dengan paksi y yang ni kita namakan dia sebagai y intercept okey ini adalah sebuah garis tempat yang dia bersilang dengan paksi x x intercept tempat yang dia bersilang dengan paksi y ini adalah y intercept Okay. Kemudian kita nak tengok equation of straight line general formula. Ini adalah general formula ataupun persamaan uh, general tentang uh, gaya lurus. Iaitu Y sama dengan MX tambah C. Okay. Y sama dengan MX tambah hmm? C. Di mana M hmm? ni adalah kecerunan. Okay, yang saya terangkan tadi tu kecerunan. Ada tiga cara nak dapatkan. M itu adalah kecerunan. Dan C dekat sini adalah dia punya Y intercept. Okay. Contoh. Saya ada satu persamaan. Y sama dengan 2X tambah 4. Jadi 2 ini adalah dia punya M kecerunan 4 ini adalah Y intercept Apa itu Y intercept ni tadi yang saya terangkan ni Ni tempat dia bersilang ni Sini adalah 4 Okay Jadi ini adalah common general formula Untuk uh, equation of straight line Ingat eh Y sama dengan MX tambah C Benda ni adalah sangat-sangat penting Okay sekarang kita tengok contoh Example 1 Determine the gradient and y-intercept of the straight line. Okay, kat sini ada dua contoh, A dan juga B. Okay, dia nak suruh kita tentukan dia punya gradient dan juga y-intercept untuk persamaan yang diberi. Okay, dia bagi kita y sama dengan 2x tambahkan dengan 9. Okay, macam yang kita dah belajar tadi, persamaan general dia adalah y sama dengan mx tambah c. Dia nak gradient dan juga y-intercept. Yang mana gradient? Gradient dia adalah 2 dan dia punya y-intercept adalah 9. M ni gradient. C ni adalah Y intercept. Jadi kita tulis jawapan M sama dengan 2. Y intercept sama dengan 9. Jadi ini yang jawapan nak. Tuliskan M sama dengan 2. Y intercept sama dengan 9. Okay. Tak apa ke tulis M ni saja, Tak apa. Okay. Untuk matematik bila kamu tulis M ni saja, Ini dah bermaksud sebagai kecerunan garis lurus. Okay. Sekarang kita tengok contoh yang kedua B. Okay, dia bagi kat kita 3Y sama dengan negatif 2X tambah 12. Okay, kali ini bentuk dia tak sama macam Y sama dengan MX tambah C. Kenapa dia tak sama? Sebab depan ni ada 3. Dekat Y sama dengan MX tambah C ni, okay, bila dia nak cari gradient dan juga uh, Y intercept, kita kena pastikan Y ni, depan dia tak ada apa-apa nombor. Mesti Y sahaja. Jadi dekat sini ada 3Y dekat depan. Jadi kita kena ubah persamaan ni menjadi bentuk y sama dengan mx tambah c dahulu. Jadi macam mana kita nak buat? Kita kena hilangkan 3 dekat depan. Cara nak hilangkan 3 dekat depan ni adalah dengan cara kita kena bahagikan persamaan ni dengan 3. Kalau satu benda bahagi 3, semua sekali yang ada kat sini kena bahagikan dengan 3. Jadi kita nak bentuk dia kepada bentuk y sama dengan mx tambah c. Jadi kita ambil 3y, bahagikan dengan 3, sama dengan negatif 2x, perkan dengan 3, ditambahkan dengan 12 perkan dengan 3. Okey, jadi kita dah bahagikan dengan 3, kita boleh potong, potong-potong tinggal y sama dengan yang ni negatif 2 dengan 3 tak boleh potong, jadi tulis je balik 2x per 3 ditambahkan dengan 12 dengan 3 kita boleh potong 3 bagi 3 1, 12 bagi 3 jadi 4. Jadi tinggal 4 dekat sini. Okey, jadi persamaan asal tadi yang ni tapi disebabkan dia tak sama bentuk sama dengan y sama dengan mx tambah c, y ni kena tak ada apa-apa nombor depan dia. Jadi kita kena hilangkan 3. Nak hilangkan 3. Bahagi semua sekali dengan 3. Maka dapatlah begini. Bila dah dapat macam ni. Barulah kita boleh tentukan dia punya gradient dan juga y-intercept. Jadi yang mana dia punya gradient? Gradient dia adalah yang ini. Okay. Ini adalah gradient dia. Tak termasuk yang x tu. Jadi gradient dia adalah negatif 2 per 3. Y-intercept dia adalah uh, 4. Jadi ini adalah y-intercept. Okay. Boleh faham ke? Ada apa-apa soalan nak tanya? Okay, boleh proceed? Boleh. Alright. Eh. Okay, jadi kita tengok yang seterusnya. Example 2. State the value of H for the straight line graph below. State reasons for your answer. Okay, dekat sini dia tunjukkan dua jenis contoh gaya lurus. Okay, ini adalah satu gaya lurus yang straight, yang melintang sahaja. Dan ini pula adalah satu gaya lurus yang menegak daripada X. Okay, cuba tengok ada tiga titik dekat sini. Satu, 2, 3. Titik yang pertama adalah negatif 2, 6. Titik yang kedua adalah 0, 6. Titik yang ketiga adalah 3, 6. Okey, kalau kamu perhatikan betul-betul kat sini, koordinat Y dia semuanya sama. Okey, koordinat Y dia semua sama. Sebab dia terletak pada garisan yang sama kat sini. Jadi, bila titik tu terletak pada satu garisan yang sama, maka dia punya koordinat Y adalah sama. Maka persamaan garis lurus bagi uh, garisan ni adalah Y sama dengan 6. Okay, sebab kat sini semua nilai dia adalah 6 Maka gaya lurus ini dia punya persamaan adalah Y sama dengan 6 Okey berbeza pula dengan yang X kat sini Okey kita tengok eh Q ni dia punya uh, koordinat adalah 40 Titik yang kedua adalah 44 Titik yang ketiga kat sini adalah 48 Ini adalah titik pertama, titik kedua, titik yang ketiga Yang sama dekat sini adalah koordinat X dia Nampak ni 4, 4, sini 4, sini pun 4 Dalam satu garisan yang sama bila kunan X dalam satu garisan sama dia akan jadi macam ni lah Jadi persamaan garis lurus untuk yang garisan ni adalah X sama dengan 4 Sebab nilai X yang sama kat sini Maka garisan ni X sama dengan 4 Okay ini hanya terpakai untuk garisan lurus yang dia bentuk macam ni Ataupun macam ini sahaja Contoh katakanlah saya ada kat sini Ni sama dengan 4 Okay dekat sini Y ni Sini adalah 4 Dan saya buat satu garisan lurus di sini Okay apa nama garisan ni? Biasa ni apa, apa nama dia? Kalau yang ni tadi adalah Y sama dengan 6. Yang ni apa nama dia? Hello, tak ada orang jawab ke? Baik. Y sama dengan 4. Baik. Yeah. Sikit ni 4. dia adalah Y sama dengan 4. Katakanlah kat sini saya ada negatif 2. Okey, apa nama garisan ni? Y sama dengan negatif 2. Garisan nama dia Y sama dengan negatif 2. Okey, katakanlah untuk yang X punya. Kat sini saya ada 2. Apa nama garisan ni? Sama dengan 2. Okey, garisan ni nama dia X sama dengan 2. Bukan Y ya. Yang ni adalah X sama dengan 2. Contoh kat sini, saya ada negatif 2. Apa nama garisan yang ada kat sini? X sama dengan negatif, sama negatif 2. Garisan ni adalah X sama dengan negatif 2. 2. Okey, terima kasih. Okey, jadi faham eh? Kalau garisan terus macam ni, kita ambil nilai Y. Kalau garisan yang straight menegak macam ni kita ambil nilai x yang terletak dekat sini itu adalah dia punya persamaan untuk garisan lurus yang melintang dan juga yang menegak. Okey, sekarang kita tengok ada form of equation of straight line. Tadi kita dah belajar general form untuk persamaan garis lurus adalah y sama dengan mx tambah c. Ini adalah general form yang paling kerap diguna. Tetapi persamaan garis lurus boleh juga ditulis di dalam bentuk AX tambah BY sama dengan C. Di mana A, B dan juga C ni adalah nombor lah. Eh okay, nombor. Tak kisahlah 2 per 3 ke 4 per 8 ke nombor apa pun nombor. Dia boleh jadi pecahan, dia boleh jadi pecahan, dia boleh jadi nombor bulat. Okay. Ni, uh, ni adalah satu bentuk. Ini satu bentuk lagi dan bentuk yang terakhir adalah dalam bentuk X per A ditambahkan dengan Y per B sama dengan 1. Jadi ada tiga semuanya sekali. Eh. Yang ni yang pertama, ini yang kedua, ini yang ketiga. Tetapi dalam bentuk ini adalah bentuk yang paling common dan ini adalah yang general punya. Okey, jadi kita tengok contoh cara kita nak ubah daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain. Okey, how do you change the equation of straight line in the form of ax plus by equal to c to x over a plus y Over b equal to 1 To the form of y equal to mx plus c And vice versa Okay, maksudnya Macam mana kita nak tukar daripada persamaan ni Kepada bentuk-bentuk yang lain Itulah basically apa yang dia nak cakap kat sini Okay, ha, jadi hari ni kita nak belajar Tukar bentuk sahaja Sebab benda ni adalah sangat-sangat penting Benda ni uh, melibatkan persamaan linear Bila melibatkan persamaan linear Melibatkan algebra ni Ramai yang pening-pening lagi Macam mana nak buat Jadi hari ni kita fokus tentang Penukaran dulu bentuk-bentuk dia Okay, kita tengok contoh uh, Example 3 change the equation of straight line below to the form of x over a plus y over b equal to 1 and y equal to mx tambah c. Uh, mx plus c. Okay, jadi dekat sini, dia bagi dekat kita 2x tambah 3y sama dengan 12. Ini adalah di dalam bentuk yang ni. Okay, uh, ax. Di mana a dia kat sini adalah 2, b dia adalah 3, c dia adalah 12 dekat sini. Okay, dia bagi dalam bentuk ni. Kita nak tukar kepada bentuk yang ni dan juga bentuk y sama dengan mx tambah c. Okey. Okay, saya tulis dulu. 2x tambah 3y sama dengan 12. Okey, yang ni saya nak tukar dia kepada bentuk ni dulu. Pada bentuk yang pecahan ni. Okey, dalam bentuk pecahan. Okey, kita tengok yang ni betul-betul. Dalam bentuk pecahan ni. Dalam bentuk pecahan, dia terbahagi kepada dua bahagian. Yang ni sebelah kiri, yang ni adalah sebelah kanan. Okey, jadi kita kena pastikan x dengan y duduk kat sini. x di depan, Okey, x di depan, kemudian ada y dan di sebelah kanan ada nombor sahaja. Okey. Susunan dia macam ni Sini x, sini y, sebelah kanan ada nombor sahaja. Jadi dekat sini persamaan yang dia dah bagi dah ada x dengan y, dia dah duduk sebelah-sebelah, x dulu, y dulu dan di sebelah kanan ada 12. Jadi apa yang kita kena buat, apa yang kita kena pastikan adalah nombor yang berada di sini kena jadikan dia 1. Tengok ni. Sini 1 kan bentuk dia. Jadi kita kena tukar 12 ni jadi satu juga. Macam mana 12 ni nak jadikan dia satu? Nak jadikan 12 tu adalah satu, kita kena bahagikan dia dengan 12. Jadi kita bahagikan dia dengan 12, semua benda pun kena bahagikan dengan 12 juga macam ni. Okey, sebab apa sebagai 12 tadi? Sebab nak jadikan dia satu. Okey, pastikan sini x, sini y, sini ada nombor. Nombor itu kena jadikan dia satu. Okey, jadi sekarang kita bahagi. 12 bahagi 12 jadi 1. 3 dengan 12 kita boleh potong. Ni akan jadi 1. 12 bahagi 3 jadi 4. 2 dengan 12 pun boleh potong. 2 bahagi 2, 1. 12 bahagi 2 jadi 6. Okey, jadi kita akan dapat X. Kat atas X, bawah dia akan jadi 6. Ditambahkan dengan atas ni tadi kita dah potong. 3 dah jadi 1. Maka yang atas tinggal Y. Bawah ada 4. Sama uh, dengan 12 bagi 12 jadi? 4. Uh, uh, Okey. Okey, jadi dapatlah dalam bentuk x per a tambah y per b sama dengan 1. Okey, ada apa-apa nak tanya soalan setakat ni? Faham tak ni? Uh. Okey. Uh -huh. Okay. Jadi sekarang kita dah tukar kepada bentuk x per uh. a tambah y per b sama dengan 1. Sekarang kita nak tengok daripada 2x tambah 3y sama dengan 12 ni, kita M. nak tukar kepada Ini bentuk y sama dengan mx tambah c pula. Okay, kita nak tukar kepada bentuk y sama dengan mx tambah c. Okay, kita tengok bentuk y sama dengan mx tambah c ni. Dekat sebelah kiri ada y. Dekat sebelah kanan ada mx tambah c. Jadi kita kena pastikan bentuk dia jadi macam ni. Jadi dekat sini, sebelah kiri ada x dengan y. Sebelah kanan ada nombor. Okay, jadi kita kena pastikan sebelah kiri ni ada y sahaja. Dan di sebelah kanan ni ada x dan juga nombor. Jadi apa yang kita kena buat adalah ambil dua x ni. Pindahkan ke sebelah kanan. So sebelah kiri tinggal y saja. Jadi sebab kira sekarang ada 3y sama dengan e. 12 e. ditolakkan dengan 2x. Okey, 2x pindah sebelah kanan. Okey, tetapi bentuk sama. ni kita kena ubah sikit. Nak bagi dia dalam bentuk y sama dengan mx tambah c, x ni kena duduk depan. Okey, e. jadi kita tukarkan kedudukan 2x ni, letakkan dia dekat depan. Jadi kita akan dapat 3y sama dengan 12 negatif, negatif 2x tambahkan dengan 12. Sebab apa kena tambah dekat sini? Sebab 12 ni positif. Kalau 12 ni negatif, maka kat sini tolak lah. Okay, kalau 12 ni negatif, sini akan ditolak. Disebabkan 12 ni positif, maka sini tambah. Kita tukarkan kedudukan X duduk depan, nombor duduk dekat belakang. Okay, so sekarang dah dekat-dekat dah. Sampai Y dengan MX tambah C. Cuma dekat sini, depan Y ada nombor 3. Jadi kita kena hilangkan nombor 3 tu dengan cara macam tadi. Kita kena bahagikan semua sekali dengan 3. Ni bahagikan dengan 3. Yang ni pun bahagi dengan 3. Yang ni pun bahagikan dengan 3. Maka bahagi 3 kita potong tinggal y sama dengan yang ni tak boleh potong. Negatif 2 per 3 x ditambahkan dengan 12 dengan 3 boleh potong. 1 sini akan jadi 4 tambahkan dengan 4. Maka kita dah tukarkan daripada bentuk 2x tambah 3y sama dengan 12 kepada bentuk y sama dengan mx tambah c. Okey boleh faham? Okey sekarang boleh. kita tengok contoh B. Jadi kita buat yang A sekarang nak tengok yang B pula. Okey B. 3x tolakkan dengan 5y sama dengan 15. Okey, ini dalam bentuk ax tambah by sama dengan c. Kita nak tukarkan dia dulu kepada bentuk pecahan ini. Nak tukar dalam bentuk pecahan macam saya cakap tadi, pastikan sini x, sini y, sebelah kanan ada nombor. Okey, sekarang ni bentuk dia dah sama dah. Sini x, sini y, sini adalah nombor. Jadi kita tak perlu nak ubah apa-apa. Cuma kita kena pastikan nombor dekat sini jadi satu. Nak jadikan dia satu, kita kena bahagikan dengan 15. Semua sekali bahagi 15 nak jadikan dia 1. So ni bagi 15, bagi 15, bahagikan dengan 15. Okay. So kita potong 3, bagi 3, 1, 15, bagi 3, jadi 5. 5 dengan 15 potong. 5 bagi 5, 1, 15 bagi 5, jadi 3. Okay. 15 dengan 15 potong-potong jadi 1. Jadi apa yang tinggal? Dekat atas ada X, dekat bawah ada 5. Ditolakkan dengan atas ada Y, bawah ada tiga sama dengan satu setel. Okay, pastikan sebelah sini ada X, Y kat sini nombor. Kemudian nombor tu pastikan dia jadi satu. Kalau sini lima belas, bahagikanlah dengan lima belas. Semua sekali bahagi lima belas. Maka dia dah bertukar menjadi dalam bentuk uh, X per A tambah Y per B sama dengan satu. Okay, jelas? Okay, sekarang kita tengok nak tukarkan pula bentuk 3x tolak 5y sama dengan 15 ni kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. Okay. Y sama dengan MX tambah C. Kita kena pastikan Y ada kat sini. MX kat sini. Dan juga kat sini ada C. Okay. Jadi kita kena pastikan. Kita pindahkan negatif 5Y ni ke sebelah kanan. 15 ni saya pindahkan ke sebelah kiri. Okay. Sebab apa saya pindahkan 5Y ke sebelah kanan? 15 ke sebelah kiri. Okay. Sebabnya adalah saya nak pastikan Y ni jadi positif. Okay. Dekat sini Y ni positif kan? Y sama dengan MX tambah C ni positif. Jadi Y ni saya nak pastikan dia positif Maka saya pindahkan dia ke sebelah kanan supaya dia jadi positif 15 ni saya pindahkan ke sebelah kiri supaya dia duduk dengan X Okay, jadi sebelah kiri akan ada 3X Ditolakkan dengan 15 Di sebelah kanan akan ada 5Y Okay, ini dah dalam bentuk Y dengan MX tambah C dah ni Cuma kat sini ada 5 Okay, kita kena hilangkan 5 ni Macam mana nak hilangkan 5? Kena bahagikan dengan 5 Sini bahagi 5 Yang ni pun bahagi 5 yang ni pun bahagi 5. Maka kita akan dapat 3X bahagi 5 tak boleh bahagi. Tulis balik 3 per 5X. Ditolakkan dengan 15 bahagi 5. Jadi 5 bahagi 5 satu. 15 bahagi 5 jadi 3. Jadi kat sini 3. Dan 5 potong dengan 5. Maka jadi Y. Okey. Yang ni kita susun semula. Okey. Dalam bentuk Y sama dengan MX tambah 3. Y sama dengan 3 per 5X. Ditolakkan dengan 3. Benda ni uh, benda ni semua ni sekali sama sahaja dengan yang ni okey cuma kita susun semula pastikan x duduk dekat depan nombor ni duduk dekat belakang okey 3.5 ni mewakili dia punya gradient m dan negatif 3 ni adalah dia punya uh, y intercept okey ada apa-apa nak tanya saya kat ni ha, yes. boleh ke untuk b a boleh apa dia ulang yang B tadi tu. Ulang balik yang B, yang Y sama ha. MX tambah C ke? Ah, yang tu juga. Okay, Y dengan MF tambah C. Saya ulang balik lagi sekali ya. <coughs> 3X tolak 5Y sama dengan 15. Kita nak tukarkan kepada dalam bentuk Y sama dengan MX tambah C. Ingat eh, kat sini mesti X, kat sini adalah C. C ni adalah nombor ya, tak ada apa-apa huruf. Dia adalah nombor. Jadi X dengan nombor ni kena duduk sekali. Okay, depan X ni ada M. M maksud uh, gradient, apa pun nombor juga. Jadi kita kena pastikan uh, Y duduk sebelah, X dengan satu nombor lagi duduk sebelah. Okey, jadi dekat sini apa yang kita kena buat adalah pastikan Y tu adalah positif dulu. Y kena duduk seorang-seorang dan juga positif. Jadi saya ambil negatif 5Y ni, saya pindahkan dia ke sebelah kanan sebab saya nak jadikan dia positif. Okey ni, saya ambilkan dia pindah sebelah kanan. Jadi sebelah kiri akan ada 3X sama dengan 15 ditambahkan dengan 5Y. Okey, macam saya cakap tadi, Y kena duduk seorang-seorang. Okey, X kena duduk dengan satu nombor. Kan kat sini ada 3X. Okay. X ni kena duduk dengan nombor. Nombor mana? Nombor tu adalah 15. Jadi 15 ni kena pindahkan dia ke sebelah kiri. Jadi kita pindahkan dia. Maka sebelah kiri kita akan dapat 3X. Tolakkan dengan 15 sama dengan 5Y. Okey. Benda ni sebenarnya saya boleh tulis semula. Jadi macam ni. 5Y sama dengan 3X. Tolak 15. Ini adalah sama saja. Ini dengan yang ni adalah sama. Okey, ni dah hampir dah nak bentuk macam ni. Hampir dah. Cuma dekat depan Y ni ada nombor 5. <coughs> jadi nak hilangkan 5 tu, maka kita kena bahagikan semua sekali dengan 5. Ni bahagi 5, ni bahagi 5, yang ni pun bahagikan dengan 5. Okey, jadi kita potong 5 dengan 5, yang tinggal adalah Y. 3 bahagi 5, tak boleh bahagi. Jadi kita biarkan dia 3 per 5, letak X kat belakang. Okey. 15 bahagi 5 boleh bahagi. 5 bahagi 5, 1. 15 bahagi 5 jadi 3. Jadi kat sini jadi negatif 3. Okey. Boleh ke? Tolong pastikan Y tu mesti positif. Jadi pindahkan dia ke bahagian yang dia akan jadi positif. Okey. Boleh? Ada pun masalah lagi? Eh. Boleh. Okey. Rehat sekejap 10 saat saya nak minum air. Okay, yeah, sekarang kita move on kepada example 4. Sama juga macam tadi. Kita nak tukar-tukar saja bentuk dia. Okay, nak tukar-tukar saja bentuk dia. Change the equation of straight line below to the form of AX plus BY. <coughs> AX plus BY equal to C and Y equal to MX tambah C. Okay, jadi kat sini dia bagi dalam bentuk yang pecahan tu x over a plus y over b sama dengan 1 nak terus tukar kepada bentuk ax tambah uh, ax tambah by sama dengan c dan juga dalam bentuk y sama dengan mx tambah c. Okey. Jadi kita nak tukarkan kepada bentuk yang ini dulu. Okey, daripada pecahan nak tukarkan dia kepada bentuk ax tambah by sama dengan c. Okey, kita tulis dulu x per 6 tambah y per 3 sama dengan 1. Okey sekarang ni apa yang berlaku kat sini di sini nak tukar kepada kat sini adalah kita kena hilangkan pecahan kat bawah ni okey kena hilangkan pecahan kat bawah ni okey cara nak hilangkan pecahan contoh kalau kat sini ada 6 nak hilangkan 6 ni maka kita darabkanlah dia dengan 6 okey ha, jadi kat sini ada 6 dengan 3 kita pilih nombor yang paling besar dulu nombor paling besar kat sini adalah nombor 6 nak hilangkan 6 ni dulu nak hilangkan 6 maka kita darabkan dia dengan 6 Okey, tetapi disebabkan dia adalah persamaan linear, kalau satu benda darab 6, semua sekali kena darabkan dengan 6. Okey, jadi kita darabkan dengan 6 eh. Jadi X per 6 darab 6, ditambahkan dengan Y per 3 darabkan dengan 6, sama dengan 1 darab 6. Okey, sebab apa darab 6 tu tadi? Sebab nak hilangkan pecahan yang berada di bawah. Kalau kat sini 8, darab 8 lah semua sekali. Kalau kat sini 10, darab 10 lah semua sekali. Okey, kita pilih nombor yang besar dulu. Antara 6 dan 3, kita ambil 6 dulu. Okay. Ha. So kita darabkan dia dengan 6. Maka darabkanlah bila darab kita boleh potong dua ni. Yang tinggal hanyalah X ditambahkan dengan okay, 3 dengan 6. Yang ni pun boleh potong juga. Okay, 3 bagi 3 1, 6 bagi 3 jadi 2. 2 darab Y jadi 2 Y bersamaan dengan 1 darab 6 jadi 6. Maka siaplah dia dalam bentuk AX tambah BY sama dengan C. Settle. Okay, dekat sini adalah AX di mana A dia adalah 1 tapi tak tulis. Okay, ini adalah BY di mana B dia adalah 2 dan ini adalah dia punya segi. Okay. Apa yang penting daripada pecahan ni nak tukarkan kepada bentuk ni kita hanya perlu hilangkan dia punya pecahan. Okey selesai. Sekarang kita nak tengok macam mana kita nak tukar daripada bentuk pecahan ni kepada Y sama dengan MX tambah C. <coughs> Okey. e so, X per 6 tambah Y per 3 sama dengan 1. Okey, cara dia sama juga, simple je, sama juga macam tadi. Nak tukar kepada bentuk y sama mx tambah c, kita kena hilangkan pecahan dia juga. Sama macam tadi, hilangkan dia punya pecahan dulu. Jadi, kena darabkan dengan 6 semua sekali. x per 6 Darabkan dengan 6 ditambahkan dengan y per 3 darab 6 sama dengan 1 darab 6. Okey. Jadi kita akan dapat potong-potong jadi X tambahkan yang ni potong 1, ni potong jadi 2. Akan dapat 2Y sama dengan 1 dan 6 jadi 6. Okey, dia bila sini eh. Kita bentukkan Y sama dengan MX tambah C daripada sini Jadi nak jadikan dia sama dengan MX tambah C Macam saya cakap tadi Y kena duduk seorang-seorang X duduk dengan satu nombor lain Jadi kita pindahkan X ke sebelah kiri Jadi kita akan dapat sebelah kiri ada 2Y Di sebelah kanan akan ada 6 tolak X <tuh> Okey tetapi Disebabkan kita nak mengikut bentuk MX tambah C ni X berada di depan Okey, X ada dekat depan. Jadi kita kena ubahkan kedudukan X ni duduk kat depan. Okey, 6 ni kita pindahkan ke belakang. Jadi kita akan dapat 2Y sama dengan negatif X ditambahkan dengan 6. Apa yang berlaku, saya hanya ubah kedudukan saja. X ni tak kat depan, 6 tak kat belakang. Itu je. Okey, sebab nak mengikut bentuk MX tambah C. Okey, sekarang dah hampir siap dah. Cuma apa yang berlaku adalah kat depan Y ni ada nombor 2. Jadi kita kena hilangkan nombor 2 tersebut. Nak hilangkan nombor 2, kita kena bahagikan semua sekali dengan 2. Ni bahagi 2, yang ni bahagi 2, yang ni pun bahagi 2. Jadi, bahagi 2 kita potong-potong. Tinggal Y sama dengan... Okey, yang ni tak boleh nak potong. Biarkan dia jadi X, negatif X per 2. Yang belakang, 6 uh, bahagi 2. 1, ni akan jadi 3. 6 bahagi 2 jadi 3. So, dah tukar kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. Okey, dan by the way... Negatif X per 2 ni, kamu boleh tulis juga dia sebagai negatif 1 per 2 X. Benda ni adalah sama. Negatif X per 2 dan juga negatif 1 per 2 X ni adalah benda sama. Sama ada kamu jawab macam ni. Ataupun Y sama dengan negatif 1 per 2 X ditambahkan dengan 3. Kedua-dua benda ni adalah sama. Okay, boleh faham ke? Ada apa-apa masalah? Boleh. Yeah. Okay, kita soalan A, kita tengok soalan B. Okey, daripada bentuk pecahan, kita nak tukarkan kepada bentuk AX plus BY equal to C dan juga Y sama dengan MX tambah C. Okey, saya tulis dulu soalan dia. Negatif X per 2 tambahkan dengan Y per 4 sama dengan 1. <coughs> Okey, nak tukar kepada bentuk ni mudah saja. Hilangkan pecahan. Kita tengok sini ada 2, sini ada 4. Pilih nombor yang besar tu. Sini 4 kan? Nak hilangkan 4, kita darab semua sekali dengan 4. Jadi, negatif X per 2 darabkan dengan 4. Ditambahkan dengan y per 4 darabkan dengan 4 sama dengan 1 darabkan dengan 4. Semua sekali darab 4. Okey. Jadi yang ni yang pertama negatif x per 2 darab 4 kita boleh potong 2 bagi 2 1, 4 bagi 2 2. Okey, jadi darabkan jadi negatif 2x. Ditambahkan dengan okey yang ni 4 dengan 4 boleh potong tinggal y sama dengan 1 darab 4 jadi 4. So selesai. Dah dapatlah bentuk AX tambah BY sama dengan C. Di mana A dia adalah negatif 2. Okay, B dia adalah 1 kat sini tak tulis. Okay, dan C dia adalah 4. Okay, boleh? Okay, nak tukarkan dia pula kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. Saya start dari sini. Okay, cara dia sama je. Kamu buat hilangkan dia punya pecahan dulu. Okay, dapat macam ni. Saya start dari sini. Negatif 2X tambah Y sama dengan 4. Nak tukarkan kepada bentuk Y sama dengan MX tambah C. Okay, pastikan Y tu duduk seorang-seorang. Negatif 2X ni pindah ke sini. Okay, kamu nak pindah yang ni, duduk kat depan terus pun tak apa. Tak ada masalah. Ambil ni, pindah duduk kat depan 4. Tak ada masalah. Jadi, bila kita pindahkan, kita akan dapat Y sama dengan 2X ditambahkan dengan 4. Selesai. Okay, ni negatif 2X ni negatif. Pindahkan ke sebelah kanan, dia akan jadi positif di sini. Letak dia kat depan siap-siap sebab kita nak ikut bentuk MX tambah C. Jadi M dia kat sini adalah 2 dan dia punya C kat sini adalah 4. Okey, boleh faham ke? Ada apa-apa masalah? Tak ada cikgu. Okey, okay. jadi kalau tak ada apa-apa masalah, Cik. kita proceed ke example 5. Okey, ni adalah contoh yang tak akhir. Lepas ni kamu akan buat latihan sendiri. Saya letakkan latihan di GC kelas masing-masing. Okay, tengok example 5 pula. Change the equation of the following straight lines to the form of AX plus BY equal to C and X over A plus Y over B equal to 1. Okay, jadi kat sini dia bagi kat kita dalam bentuk ni adalah bentuk Y sama MX tambah C. Ni adalah Y, ni adalah MX, di mana M dia adalah negatif 2 dan ini adalah C, 8. Okay, dia bagi dalam bentuk ni, nak tukarkan kepada bentuk ini dan juga bentuk ini. <coughs> okay, kita tengok bentuk ni. Bentuk ni, dia mesti ada X kat depan. Ada Y. Dan kemudian ada C. Maksudnya, X dengan Y kita kena letak dia bersebelahan. Okay, jadi kat sini Y dia duduk sorang-sorang. Jadi, apa yang kita kena buat adalah pindahkan X ke sebelah kiri. Jadi, saya tulis dulu soalan. Y sama dengan negatif 2X tambah 8. Okay, jadi pindahkan X ke sebelah kiri. Maka kita akan dapat Y tambah 2X sama dengan 8. Okay, ini tak siap lagi ya. Sebab apa tak siap lagi? Sebab dalam dia punya bentuk ni x berada di depan y berada di belakang jadi kita kena ubah dia punya position okey jadi 2x oh, sorry 2x ditambahkan dengan y sama dengan 8 maka dah siap itu sahaja okey pindahkan bentuk dia supaya jadi ax tambah by sama dengan c okey kemudian daripada bentuk ni y dengan mx tambah c ni kita nak tukarkan dia kepada bentuk pecahan x over v tambah y over, uh, sorry x over a ditambahkan dengan y over b sama dengan 1. Macam mana kita nak buat? Sama juga bentuk dia mesti x kat depan, y dan sebelah kanan mesti ada 1. Jadi apa yang kita kena buat? x dengan y kena duduk sekali dan x ni duduk di hadapan. Okey, jadi saya pindahkan negatif 2x ke sebelah kiri dan saya letak dia terus kat depan. Tak ada masalah. Okey, saya letak terus dia kat depan sebab saya nak x di depan. Okey, jadi dapat 2x tambah y sama dengan 8. Okey, dia dah jadi bentuk macam ni. Okey, kita nak jadikan dia dalam bentuk pecahan. Dalam bentuk pecahan ni, apa yang penting adalah nombor ini di sebelah kanan ni, kamu kena jadikan dia 1. Okey, nombor ni kena jadikan dia 1. Nombor ni sekarang berapa? 8. Jadi, nak jadikan dia 1, uh, apa yang kita perlu buat adalah bahagikan bahagi semua sekali dengan 8. Ya, yeah, semua sekali bahagi 8. Okey, jadi kita bahagi 8. 2X bahagi 8, potong. Ini akan jadi x Per 4 ditambahkan dengan y bahagi 8 ha, Ni tak boleh bahagi dah biarkan dia y per 8 Dan yang belakang sekali 8 per 8 tu Akan jadi 1 Maka dapatlah bentuk x per a Tambahkan y per b sama dengan 1. Okay ada soalan? Tak ada, ada. Ya. Boleh tak cikgu ulang Kenapa kena bahagi semua dengan 8 Kenapa kena bahagi semua dengan 8 Sebab dia adalah persamaan linear Dia adalah persamaan linear. Saya ulang balik kejap. Patah balik Ha dia bila sini eh dia bila sini semua sekali kena bahagikan dengan 8 sebab kita nak jadikan dia 1 tengok eh ni bentuk ni bentuk pecahan ni sini nombor dia mesti nak kena jadikan dia 1 8 ni nak jadikan dia 1 kena bahagi 8 lah 8 bahagi 8 jadi 1 kalau bahagi 9 tak jadi bagi 9 dapat puluhan. bagi 10 dapat puluhan. Jadi nak jadikan dia satu, kena bahagikan dia dengan 8. Satu benda bahagi 8, semua sekali kena bahagi 8 yang berada di sini. Sebab ini adalah persamaan linear. Satu benda darab 2, semua darab 2. Satu benda darab 3, semua benda darab 3. Satu benda bahagi 8, semua bahagi 8. Okey, jadi semuanya bahagi 8, bahagi 8, bahagi 8, dapatlah X per 4, tambah Y per 8, sama dengan 1. Pastikan yang ini kena jadi 1, supaya jadilah bentuk macam ini. Okey, boleh Okay, so okay, kita ambil okay. pada soalan yang terakhir Y sama dengan 3X tambah 6 Kita nak tukar kepada bentuk AX tambah B Y sama dengan C Dan juga X per A tambah Y per B sama dengan 1 Okay, yang pertama Y sama dengan 3X tambah 6 Kita nak tukar kepada bentuk yang ini Kena pastikan X dengan Y duduk sekali Jadi Y dengan X kan terpisah Dekatkan dia, pindahkan dia ke sebelah Okay, pindahkan dia sebelah dudukkan x tu di hadapan supaya mengikut bentuk ini. Jadi kita akan dapat negatif 3x ditambahkan dengan y sama dengan 6. Kenapa x jadi negatif, y ni positif. Okey, y ni memang dah kekal positif. <coughs> Benda ni memang dah positif. So kat sini tambahlah. Okey, 3x ni pula kat sini positif. Pindah sebelah kiri dia akan jadi negatif di sini. Okey. Saya letak dia di hadapan sebab nak mengikut bentuk ax tambah by. x di depan, y di belakang. Okey, jelas? Jadi yang ni tak perlu ubah apa-apa ni terus dah jadi dah bentuk AX tambah BY sama dengan C. Okey. Sekarang daripada bentuk ni kita nak tukarkan dia menjadi bentuk pecahan. Okey. Sini depan X kemudian Y dan belakang nombor dia adalah 1. Sekarang dah mengikut dah bentuknya. Ni X ni Y cuma belakang nombor dia adalah 6. 6 itu kena jadikan dia 1. Jadi nak jadikan dia 1 sama macam tadi kena buat apa? bahagi semua sekali dengan enam. Yes, bagi semua sekali dengan enam. Jadi bahagikan dengan enam, kita potong. Tiga bahagi tiga, satu. Enam bahagi tiga, dua. Jadi kita akan dapat negatif satu per enam X. Okey, jangan, eh sorry. Satu per dua X. Okey, jangan tulis macam ni ya. X tu kita letak dia kat atas. Satu tu kita ganti terus dengan X. Letak dia macam ni, negatif X per dua. Jangan letak negatif satu per dua X. Sebab kita nak jadikan dia dalam bentuk sebiji macam ni. Okey ditambahkan dengan y per 6 tak boleh bagi tulis balik y per 6 sama dengan 6 bagi 6 jadi 1 okey selesai okey ada apa-apa masalah setakat ni nak tukar-tukar ada benda satu formula ke formula yang lain boleh tak buat ada. tak ada cikgu okey tak ada okey kalau dah tak ada maka kita tamat zoom kita di sini tak, jangan leave uh, zoom lagi kamu mute je kamu buka kamu punya Google Classroom kelas masing-masing saya dah letakkan latihan di situ okey mana tah latihan dia kejap saya buka kat sini Uh, ni latihan dia. Okay, ni adalah latihan yang saya letak di kamu punya Google Classroom. Jawab soalan yang saya tandakan dengan yang merah ini. Okay, ni adalah Mind test 9.1B. Kamu boleh cek dalam kamu punya buku teks. Muka surat 233. Cuba buat soalan yang saya bulatkan yang dengan pen merah ni. Kalau ada apa-apa masalah, terus tanya dalam kita punya Zoom ni. Okay? Jangan leave Zoom ni sampai habis pukul 4. Okay? Seb sebab kalau kamu ada apa-apa nak tanya, saya boleh tunjuk terus kat sini. Okay. Biar gerak terus ke Google Classroom, buka latihan dan cuba buat masalah. Tanya. Saya tutup kamera dulu. Ada apa-apa, buka mic, tanya eh. Saya cikgu. Okay. Saya cikgu.